Oke. La ilaha illallah. Dia panggil Syafiq. Aku baru first time keluar. Hoi. Hoi, jelas, hoi, jelas. Assalamualaikum, keluar lagi kalian. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Ogrosh. Bro, bro, bro. Bro, rapat bro, rapat bro. Benda duit. Apa siap oi. Aku? La ilang. Sini. Allah salli ala Muhammad. Allah akbar, la ilang. Cakap apa sini cakap? Allah masuk lah sini Muhammad. Lagi, tunjukkan lagi akan keberadaanmu. Wujudkan lagi di depan mataku. Wujudkan. Astagfirullahaladzim, wujudkan lagi diri kalian. Allah Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Wujudkan lagi. Wujudkan. Allah Akbar. Astagfirullahalazim. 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 Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Cuba korang tenung betul-betul. Cuba tenung betul-betul muka dia, guys. Korang tengok, mata dia akan berkelip. Tenung betul-betul. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Salamun roh, salamun jin, salamun ya rijalu gaib. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam khadam, ya khadamun roh. Ya khadal mujasad. Ya rijalu gaib. Hadir. Tunjukkan. Bujikan. Bujikan suara kalian yang berada sekitar dengan aku, ya jin. Allahu sifatullah, wujudullah, zatullah, marifatullah, kun fayakun. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Weh. Sekejap dia rasa nak muntah, ya jap. Dengar. Korang dengar tak? Dengar? Thank you, Nora. Terima kasih, Nora. Saya pening, geng. Kejap orang nak lampu merah. Kejap nak lampu putih.
Kejap apa malah? Kejap apa putih? Allahu akbar. Wei! Wei! Wei, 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 wei. Wei! Wei, serius geng. Wei, betul-betul melompat wei, batong ni. Terima kasih, mari kapus. Astaghfirullahalazim. Hasbunallah wa ni'mal wakil maula wa ni'man nasir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu akbar la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Hadir. Tenangkan. Okay, geng, ada satu bilik. Weh, dia gayung bergerak, weh. Gayung bergerak, weh. Gayung. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Inna as'alukumullah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dengar jamak, geng. Dengar jamak. Dengar jamak. Okay, ni adalah bilik tempat diorang simpan barang. Astaghfirullahalazim. Bunyi jam lama tau. Bunyi jam lama. Dan ni adalah bilik mandi. Diorang mandi kat sini. So, dalam bilik. Allahu Akbar. Weh. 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 Geng. Oh, geng. Geng, nampak tak? Nampak? Kepala dia boleh cabut tau. So, diorang ni kebanyakan konten-konten diorang banyak tali dekat sini tau. Banyak tim-tim explore. Diorang diorang kalau korang tengok patung ni tak boleh bergerak sebab diikat dengan tali. Astaghfirullahalazim. Pakai lampu macam ni, agak-agak kau rasa feel tak geng kalau saya pakai lampu putih macam ni? Rasa feel tak? Ini dalam bangunan, bukan hutan. Ini bukan bangunan, ini bukan hutan, ini bangunan. So bangunan tak boleh, tak boleh. Kita nak feel tu. Tolong geng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Korang perasan tak perasan tadi, geng? Korang perasan tak perasan tadi? Ada bergerak sendiri, betul tak? Nampak macam
Nampak macam patung tu bergerak tadi guys. Aku nampak macam ada bayang-bayang patung tu. Bayang-bayang patung ni datang dekat ke masjid ni. Tapi patung tu tak bergerak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, patung tadi memang patung ni tak bergerak, geng. Patung ni tak bergerak. Memang tak bergerak patung ni. Tak boleh cabut. Astaghfirullahalazim. Ya rijalul gaib hadir. Assalamualaikum. Wei. Wei, aku nampak geng. Serius aku nampak tadi. Betul-betul aku nampak dekat tangga tadi guys. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, lagi, kau keluarkan lagi. Apa jua sekalipun yang berada sekitar sini, keluar kalian. Keluar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geng, muka tadi. Muka tadi macam aku pernah tengok macam muka dekat dalam gambar ni guys. Serius aku cakap. Muka macam kat dalam gambar weh. Betul-betul duduk dekat bilik ni, betul-betul berdiri kat gambar ni. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Ya hayu ya qayyum ya zaljalali wal ikram. Innama amruhu iza arada syai'an yaqula lahun kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakhutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ah. Astaghfirullah. Allahu Akbar. Weh, aku nampak betul-betul gambar ni bergerak, geng, ya. Betul-betul gambar ni bergerak, weh. Astaghfirullahalazim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini prop rumah, ini prop rumah. Kalau saya ini kalau hantu tadi, saya tak adalah tengok macam gini. Ya Allah, geng, tak adalah saya tak. Takkan saya tak terkejut. Astaghfirullahalazim. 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 Allahu Akbar. Sebelumnya rumah itu ditinggal sepasang suami isteri yang memiliki beberapa anak. Ternyata diduga suami itu kepala keluarga mengabdi setan. Eh, aku dengar suara lah. Ia pun beracana menjadi isteri dan anak-anaknya sebagai tumbal. Isterinya itu orang Bandung, ternyata suami memang sengaja menikahi agar bisa punya anak dan jadi tumbal. Kalau kau nak tengok tadi, yang anak-anak dia mati semua dalam ni lah semua tumbal-tumbal. Yang telah, yang mana meninggal semua. Allahu Akbar, bapak kau. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Ambing betul.
Kita terus start, boleh? Boleh tak kita terus start? Saya kenalkan satu tempat ke satu tempat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Ya Allah, ya Taku. Subhanallah. Okey, sini meremang sikit, geng. Ini agak meremang sikit. So, diorang tak boleh terima atas kematian dan kehancuran keluarga mereka, maka dia menyambung. Astaghfirullahaladzim. Dia menyambung dan diorang menyembah dekat sini. Diorang puja dekat bilik ni. Nampak? Inilah suasana-suasana bilik yang dipuja. Dan dekat sini tuan-tuan cakap, ini semua barang-barang original, geng. Jatuh pula. Sian dia. Bangun kau. Siapa yang memanggil aku? Weh, ni siapa? Allah. Wei, tuju, Mira. Cik. Awak cakap yang tu ke tadi? Muka dia mana? Muka dia mana, weh? Nenek. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wei, kenapa dekat belakang dia ada? Dekat belakang dia ada. Wei. Gat, korang kena naik ni, Gat. Korang kena stay rapat, wei. Aku tak tahu, malam ni memang kena tarik aku ni. Sumpah, serius kena tarik aku ni. Tu dia ke? Wei. Wei. Allahu akbar. Oh, aduh, lutut aku. Daun ke pokok ke apa ni? Oh. Weh, bukan weh. Kayu ke pok nenek ke apa ni? Weh, Gat, tak boleh, Gat, guni, Gat. Ini memang dia nak bawa aku ke dalam lah ni. Naya ni, weh. Dah, sebelah sini. Apa tu? Weh, buka! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! La ilaha.